You see, kita kena faham masalah air di Selangor ni. Raw water tu, raw water, dia kena ada raw water dulu baru kita boleh swasta. Raw water tu dari mana? Peranan kerajaan pusat bagaimana? Kita nak bayar balik pampasan kepada syarikat swasta empat tu. Ini syarikat swasta nak air di Selangor ni, it's a big mistake. It's one of the biggest failure of privatization in this country. Khalid is trying to save this. And the Prime Minister wants to save this mess.